tiga orang gentleman ni dipanggil untuk siasatan. Tahulah dia bawa artikel-artikel mana kan. Mereka disiasat bawa Seksyen 505B Kanun Keseksaan dan juga Seksyen 233 Communication and Multimedia Act. Mereka telah dipanggil oleh SIO ASB Muru daripada IPD Dang Wangi yang mengetahui siasatan kes ni. Dua hari yang lepas, mereka telah memberi kerjasama penuh, datang hari ini dengan sukarela, tak ada masalah. IO pun sangat profesional melakukan tugas, telah tanya lebih kurang dalam 27 soalan dan antara satunya adalah, antara beberapa soalan adalah cuba untuk tanya siapakah ataupun apakah sumber yang di mana information diperolehi untuk menulis artikel tersebut lah. Tapi kebanyakan soalannya jawab di mahkamah dan ethics of journalism states that you cannot reveal your sources. I think everyone can understand this and everyone can respect it, including the police. So as for now, investigation is still ongoing. Statement has been taken. We have no news whether they will be called again. Jikalah ada arahan daripada atas, siasatan tak lengkap ke, mereka boleh dipanggil semula. Ataupun mana-mana saksi yang lain jika diperlukan, mungkin akan dipanggil jugalah. Setakat ni tak ada rampasan handphone, tak ada rampasan laptop apa. Masuk dalam, jawab soalan. Saya rasa tadi masuk dalam 2.35, keluar dalam 3.45 lah. Jadi dalam sejam 15 minit mereka ditanya soalan. Tapi tak ada masalah, dekat dalam tu ASB Muru sangat profesional. Kami juga berterima kasih kepada pihak PDRM yang melakukan tugas secara profesional lah.